sebelum kita pergi jauh, Ambo nak dengar yang jawab salam ni orang Adam, kaum Adam. Kaum Hawa senyap. Kaum Adam jangan buat malu kaum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaum hawa pula Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagus. Nombor satu. Sebab orang jangan kuat sangat. Alhamdulillah. Bagaimana? Oh. Oh. Biasalah pasal ramai orang tidur. Nak tambuh di tidur, gerak sikit. Boleh lah. Eh? Okey. Alhamdulillah wa kafa wa salatu wa salamu ala ibadihi alladhi nastafa amma ba'd. Sahabul fadilah tuan pengusaha yang dihormati kasihi seluruh sahab kepimpinan di semua peringkat khususnya al-fadil yang berhormat Esko kita baru merasmikan program himpunan kita yang sangat dahsyat. Para para Esko, YB YB kita, pentadbir-pentadbir uh, tertinggi kerajaan Negeri Terengganu dan seterusnya hadiah yang paling lumayan rakyat Negeri Terengganu sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar ambil daripada sejib tadi masjid subhan takir Allah tak boleh sumat lemak naik motosikal naik motosikal sampah situ pun sumat lemak juga jalan kaki terus malam ni kita buat sunnah nabi SAW alaihi wasallam alhamdulillah hmm kita buat sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita takhirkan sembahyang fardu Isyak. Betul tak? Ah ha, kita pertama sunnah ni sebab waktu Isyak ada dua waktu yang afdal. Masuk waktu terus sembahyang dan masuk waktu tak sembahyang lagi kerana ada sebab. Dan tuan-tuan, puan-puan yang -puan, -puan mari sini semuanya kerana nak menuntut ilmu, betul ke tak? <tuh>. Alhamdulillah, tuan-tuan hadiah yang sangat hebat tuan-tuan berikan kepada negeri Terengganu baru-baru ni ya Allah. Kau tidak mungkin program seumpama ini agak sukar untuk dibuat. Alhamdulillah semua sekali ikut saya insya-Allah kita zahirkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu taala dengan sebut subhanallah. Oh, Dah jadi dah mengumumkan kedatangan Al-Fadhil Ustaz Wadi Anwar. Ustaz kesayangan kita semua. Takbir. Oh. Wow. Uh, oh. Uh. Okey, okey. Mata tu sini dulu. Ah. Uh, sabar. Relax. Relax. Allah Rabbi. Ah. Uh, ah. Uh, beri laluan insyaAllah. Okay, terima kasih anak-anak muda. Masya Allah, saya wa sahlan Masya Allah. Okay, okay. Uh. Okay, semua sekali. Sebut subhanallah. Alhamdulillah. Semahanallah. Astaghfirullah. Allahu Akbar. Tuan-tuan. Fabi ayyi ala ai rabbikuma tukadziban nikmat apa lagi yang kamu dustakan inilah nikmat yang sangat besar yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu taala Allah taala mentaukan jiwa Allah oh, sakit sungguh sini kita nak pusing ni opayahlah oh, Allah Rabbi. Kalau gitu juga mengumumkan. Kita jemput terus. Al-Fadil. Ustaz Azhar Idrus. Murabbi kesayangan kita skrip. semua. Allahu Akbar. Hmm. Hmm. Allahu Akbar. Ha. Lagi mana Ustaz Azhar dah keluar. Lagi tu tak kebe. Boleh? Ha. Sebab dah guna dah. Tengok-tengok denu. Tengok situ. <laughs> Allahu Akbar. Allahu Akbar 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 Allahu Oh amujuh ah mujuh keluar Allah Assalamualaikum Ustaz. Oh. Oh. Allah. Oh, Ustaz. Ah, kabur Ustaz ini. Alhamdulillah. Oh. Hari ni malam ni jubah kelabu. Jarang jubah kelabu. Biasa hitam putih. Masuk hitam putih, dok mati hidup. Gitu lah. Ah. Alhamdulillah. Hari ini, kelabu hari ini. Okey, Ustaz. Apa ah, kabur Ustaz? Alhamdulillah sehat oh, Alhamdulillah. Tengok anak-anak muda guna Ustaz Oh, sangat ramai. Allah. Alhamdulillah. Oh. Lah. Ustaz mari ikut ikut drawbridge kan? Eh, uh, ikut Tanjung. Uh, dak, uh, ada ha? Apa? Ha. Ah, dak apalah. Kita wish dia dulu. Ha, <laughs> ah, dak apa. Uh, Alhamdulillah Ustaz Ambo mari daripada Kuknis ah. Ha? Dia tembung sat hok ni mari hok ni mari tembung sat jeng. Dia selok lah. Mm. Mai dia ni. Mai dia Lepas tu hok mari dua beris ni dia tembung, kong tembung. Dia tembung tu hang oh hang. memang lah. Ada je pilai kan. Mm. <laughs> Bukan masuk jalan orang. Oh ya. Yeah. Hmm. Dalam apa ustaz eh. Hmm. Uh, <laughs> Alhamdulillah ustaz. Ada masalah. Dia buat kecoh. <laughs> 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 Tengok Ustaz, suka angsa. ya Allah Seronok oh, Ustaz, ya Allah Saya ingatkan ke dalam kemah ni je orang, orang-orang tu Oh tu kata Ustaz ha. Okey Ustaz, kita Baik. ramai orang malam ni, tu ha. 2 kosong lagi tu ha. Jadi Ustaz malam ni kita sempena, yang pertama sekalinya ha. uh, lepas PRN Baru-baru ni Ustaz, Alhamdulillah Allah tak nak beri anugerah kepada negeri Tengah Ustaz Oh, ha, berbeza pada hot eye. Jadi ha. kita nak ucap terima kasih banyak pada peranan dan ustaz. Oh, dod jemput pengundi. Ha. ustaz dulu. Ha. Oh. Kalau <laughs> orang oh. semo ke. Terima <laughs> oh, kasih banyak lah Ustaz. Ha, Didi, anak-anak muda, Alhamdulillah. Dan semua asatizahlah, yeah, asatizah lah Ustaz. Asatizah, yeah. ulama-ulama kita. <coughs> dan seterusnya anak-anak muda. Bawa-bawa kerajaan. Yang bawa perubahan Ustaz. Eh? <coughs> Okey, baik. Sepenuh <coughs> juga Ustaz. 31 satu hari bulan ni. Kita akan sambung kemerdekaan kita Ustaz. Negara kita ni. Ha. 31. Ha, 31 Ogos. <coughs> Cuba nyanyi lagu 31 Ogos sekejap Ustaz. Ha. Ha. Dia kata Tanjung, mari Tanjung. Mari Tanjung kena nyanyi lah. Ha. Oh, hmm. anda? Saya lagu Selimut Putih boleh. Oh, <laughs> Selimut Putih. <laughs> Allah. <Dia> takut <laughs> jadi pelak belakang. Oh, gitu? Ya, ha, oh. tiga puluh satu. <laughs> <laughs> Kapan <Kepung> mana tu? Orang <laughs> <laughs> uh, ulur tak eh? <laughs> <laughs> Kena sama lah kita. <laughs> Okey Ustaz. Bila sebut merdeka Ustaz. Merdeka. merdeka. Ini. Okay. Makna sebenar merdeka Ustaz. Pada pandangan agama kita Ustaz. Sila. Makna merdeka pada pandangan agama Islam. <coughs> uh, uh, merdeka ni banyak lah. Uh, Pandangan-pandangan orang. Apa pengertian merdeka. <coughs> Ulama-ulama menyebut kemerdekaan yang sebenar ialah kita menjadi apa yang kita yang Allah nak kita jadi. Kita merdeka. Mm -hmm. Maknanya merdeka kita menjadi apa yang Allah nak kita jadi. Ha baru merdeka. Jadi apa dia Allah nak kita jadi? Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Sesungguhnya aku jadikan manusia satu lagi makhluk namanya manusia di bumi. Sebagai apa? Khalifah. Eh? Kalau Khalifah kita faham maksudnya yang mengganti. Pengganti. Lepas tu Khalifah Abu Bakar Umar Usman Ali, pengganti Rasulullah. Jadi manusia ni Allah nak letakkan di bumi. Sebagai apa? Khalifah. Pengganti. Ganti siapa? Ganti Allah. Apa maksudnya? Manusia aku letakkan di bumi untuk melaksanakan perintah suruh dan larang aku. Jadi kalau kita sekarang melaksanakan apa yang Allah suruh, meninggalkan apa yang Allah larang, kita khalifah. Bila kita sudah jadi khalifah, merdeka. Maknanya kalau kita tak lagi jadi tarah khalifah, masih lagi meninggalkan apa yang Allah suruh, atau kita nak buat apa yang Allah suruh tak mampu kerana dikawal. Ha? Dihalang dan sebagainya. Maka belum lagi dapat title khalifah. Bila belum title khalifah, belum merdeka. Nah, Sebab tu pada pembukaan kota Mekah. Bila tewas segala musyrikin. Naiknya menangnya agama Islam. Allah beriman dalam Quran. Wa kul ja'a ja'al haq wa zahaqal Batil itulah makna merdeka. Katakanlah telah datanglah kebenaran, telah hilang kebatilan. Jadi ulama-ulama menggariskan siapa apakah maksud merdeka yang sebenar apabila datang kebenaran, telah hilanglah kebatilan. Manakala kita duduk di dalam negara Malaysia, kita sudah melaksanakan kebenaran dan segala kebatilan sudah dapat kita kalahkan, kita sudah merdeka. Jadi kalau Skotland menurunkan bendera Union Jack, Nah, British hanya balik lipat bendera balik ke negeri dia di England. Tapi kita sekarang mengikut dia. British tak tutup aurat, kita tak tutup aurat. Dia makan yang haram, kita pun bahang sama. Nah, dia tidak melaksanakan hukum Allah dalam perundangan, kita pun tak laksanakan perundangan yang dikenaki oleh Allah. Belum merdeka sepenuhnya cuma merdeka pada pada jasmani saja tidak lagi dikongkong oleh penjajah tapi jiwa kita masih belum merdeka kerana jiwa yang merdeka khalifatun fil ardi menjadi pengganti Allah di bumi kalau semua benda yang Allah suruh kita boleh buat semua benda yang Allah larang kita tinggalkan kita merdeka jadi bila turun ayat tentang haram judi dan narak Nama al wal-maisru wal-angsabu wal-adlam rizsu min amali syaitan arak dan judi itu adalah kerja syaitan. Wajitan ibu, hendaklah kamu tinggalkan. Buang semua arak dan judi. Berlari-lari balik sahabat Nabi radhiyallahu anhu yang mana ada arak di rumah, pecahkan, cuah atas tanah. Siapa mengalir di lorong-lorong Madinah macam banjir arak. Pakat buang. Kenapa? Allah sudah haram. Tapi ada negara umat Islam 1500 tahun dah turun ayat arak dan judi masih lagi mempertahankan atas alasan arak dan judi memberi keuntungan nisbah pungutan cukai. Dunia punya pasal, kita tak haramkan lagi arak dan judi kerana, kerana nak ke duit. Maknanya belum merdeka yang hakiki. Tidak dikatakan istiqlal hakikatun. Ha, gitu Ustaz. Alhamdulillah Ustaz. Ha. Allah, dengarlah molek ni orang muda tu utamanya lah. Hmm. Ha, baik Ustaz. Yeah. Bila dah kita sebut merdeka ni benda ha. elemen yang paling penting nampaknya adalah perjuangan yang dimainkan oleh ulama yeah. untuk merdekakan negara kita ni. Yeah, yeah. Ada kok yang kena buang, ada yang kena bunuh dan sebagainya macam-macam yeah, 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 cerita yeah. lah Ustaz. Pegangan ulama kepada pemerintah Ustaz. Ha tu silap. Ulama ni kita tahu peranan dia apa? Ha kita tengok apa benda yang dia belajar. Ha sebab tu kalau kita tengok boleh dia nak masuk oleh dia akan hantar ke Pulau Pol. Dia tak tahu wakil tapis. sekolah bomba. Bila nak jadi polis, anggota keselamatan yang menjaga keselamatan, dia akan dihantar ke Pulau Pol. Pusat latihan polis. Tapi kalau kita nak orang itu jadi jururawat, kita hantar ke sekolah jururawat. Supaya dia mempelajari ilmu yang akan dia gunakan ilmu itu dalam masyarakat. Jadi ulama-ulama ini apa benda yang dia belajar? Dia belajar tentang injil ke tentang ibadah, tentang akhirat. Dia belajar tentang agama Islam. Jadi kita akan tahulah apa peranan dia. Kalau pomeng dalam masyarakat, apa peranan dia? Pomeng. Nah, pomeng kereta. Peranan dia adalah membaiki kereta. Nah, apa peranan doktor dalam masyarakat? Iaitu memberi rawatan jika ada orang yang sakit. Apa peranan anggota bomba? Oh, peranan dia ialah memadamkan kebakaran ataupun menyelamatkan kemalangan. Apa peranan ulama? Apa yang dia belajar? Dia belajar tentang agama Islam. Jadi agama Islam itu apa? Adinu nasihat. Agama itu nasihat. Jadi kita faham dah. Ulama kerja dia memberi nasihat. Nah, nasihat itu umum termasuk di nasihat kita cara wuduk yang betul, cara semayang yang betul, cara buat haji yang betul, dia marah, dia larang kita, dia tegur kita, tak boleh semayam begini, tak boleh tayamum begini, tak boleh zakat begini. Ha, nah, itu tugas dia, fungsi dia. Jadi kalau selama mana kita berjalan fungsi, selama itulah kita duduk atas garis yang betul. Jadi kalau ulama melaksanakan fungsi dia, iaitu menasihati masyarakat, sama ada dari pihak atasan raja, menteri sampai ke bawah, ulama yang nasihat, insyaAllah dia laksanakan tugas. Ah, ha, tu kerja ulama. Nampak? Ha, itulah ada hadis kita dengar kalau ulama dia pergi kat raja, pergi kat pemerintah, duk kira nak cari kesenangan dengan kerajaan, dia dekat dengan menteri kerana nak cari mod, nak cari keuntungan dunia, itu bukan ulama, itu pencuri. Ha? Kerana tugas dia bukan cari keuntungan, tugas ulama. Mu nak dekat dengan raja tak ada masalah tapi menasihat nak pergi kepada Perdana Menteri ke, Menteri mana ke boleh. Ulama' boleh pergi rumah dan pejabat dia. Tapi nasihat. Bukan pergi cari projek. Lepas tu kita dengar satu dua ayat. Iza ra'aitun ra aliman. Bila kamu melihat seorang yang alim. Kau itu sultan muqalatotan kasiratan pa'lam anna hulisun. Dia ni bercampur dengan raja-raja. Bercampur-campur dengan menteri-menteri. Ulama' dia. Hmm. Tapi nak cari kepentingan. Nampak lagi? Ketahuilah itu ulama bukan ulama tapi seorang perompak, seorang pencuri. Nah, jadi kenapa? Kerana dia tak laksanakan tugas dia. Nah, kita latih dia sebagai anggota polis. Nah, dia pergi karaoke. Nampak tak? Ha, dia tak laksanakan tugas. Kita latih dia sebagai ulama untuk menegur pemerintah, menegur rakyat. Dia pergi kat pemerintah, dia pergi minta habuan dunia nah, jadi fungsi ulama kita faham ialah membimbing kita sebagai warasatul anbiya. Nabi diturunkan untuk bimbing manusia. Nah, apa yang tak betul bagi jalan betul, yang sudah betul disempurnakan. Maka warasatul anbiya maknanya diambil tugas nabi bila nabi yang terakhir telah wafat, sama juga apa yang tak betul dibetulkan, apa yang sudah betul disempurnakan. Itu fungsi ulama, tidak lebih daripada itu. Alhamdulillah, tuan-tuan. <tuh> kita boleh kemerdekaan ni bukan mudah. Ya, yeah, ya. Yeah. Uh, perlu kepada pengorbanan. Di antara pengorbanan yang paling besar ialah di antaranya ulama lah Ustaz. Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Uh, Ustaz, nak teka Ustaz. Huh? Nak teka Ustaz. Teka? Ha, uh, teka. Ha, uh. uh, Apa benda nak selamatkan sesuatu tu terpaksa dia dikorbankan. Kenapa Ustaz? Oh, Bayar. Eh. Bayar. Ah uh, tu kata. Uh. Kita nak selamatkan sesuatu. Ha. Dia ke tempat sedia dikorbankan. Kena korbankan. Ya. Yeah. Ha. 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 Oh. Nyawa. Nyawa. Ha. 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 Betul tak? Betul tak? Ha. Dan nyawa mana pun Ustaz? Nyawa kita. Oh, gitu. Ha. Ustaz tahu tak? Betul tak Ustaz Kabur tu? Ha, betul tak? Tapi yang ber... Masa nak mari sini. Tengok TikTok Ustaz. TikTok. Oh, TikTok. Ha, TikTok kata ni apa Ustaz? Dia kata pokok pisang. Ustaz kenal ada pokok pisang. Nah. No, no, no. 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 Bodoh, uh... no bela ola dulu, ha. Lah olandu, ha. <laughs> pokok pisang, lang berangan Ustaz. Jelah uh, berangan. Ah, uh, gila berangan eh. Okay. Dia naik tu kan. Bila naik besar-besar tu dia ada anak. Ha, uh, dia ada anak Ustaz. Ha. Uh -huh. Ustaz kenal dok anak itu? Kenal anak pisang. Ah, ha, itu kata. Uh -huh. <laughs> Jadi anak tu ustaz, dia kena korbankan. Dia kena buang ustaz. Barulah ibu tu naik molek, lepas tu gak sikap pisang itu dia barulah besar banyak. Baru jomel tandang dia. Ya ustaz. Uh hmm. -huh. Ha, tu kata ustaz. Jadi bunuh anak. Ah, ha, bunuh anak. Untuk senang mau. Mau. Uh -huh. ha. <laughs> itu. <laughs> <laughs> Ambo dok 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 mari nak sebut hak tu tu takut sangat bunyinya. Tapi takut. Ah, dan ustaz ha. juga kejadian jadi lalu lah. Ha. Ha. Nak senang mok bunuh anak. benda yang kita paling sayang sekali oh. lah. oh, ha. Tapi yang ditunjukkan kepada kita. Nah, hmm. ha. Maknanya salafus soleh, sahabat-sahabat Nabi Raja Allah. Mereka lebih sayangkan akhirat. Lebih daripada nyawa. Ha, jadi sekurang-kurangnya itulah idola kita. Eh, sahabat-sahabat Nabi berkorban. Lepas tu kita orang-orang muda ni yang tak faham tentang merdeka balik Google. Macam mana nak dapat merdeka 1957. Ramai mana yang mati, ramai mana terbunuh, yang dibunuh dan sebagainya. Ah, ha? bila kita kita faham sejarah, insya Allah kita akan rasa sayang kepada negara kita. Neh, sebab tu ada usaha untuk menjauhkan anak-anak muda daripada memahami sejarah kita sendiri. Tujuannya bila kita tak faham sejarah, mak kita tidak sayang kepada tanah air. Bila kita sudah tak sayang pada tanah air, apa yang berlaku atas tanah air kita, kita tak ambil peduli dah. Ha, jadi sejarah memainkan peranan. Ya. Ha, ulama cukup-cukup sayang. Ha, takut kita tak tahu sirah Nabi dan sebagainya. Disimpan, dibukukan ribuan kitab tentang sirah Nabi. Bila kita baca sirah, barulah rasa sayang kepada Rasulullah SAW. Rasulullah SAW. <coughs> baru-baru ni kita baca musibah sungguh lah. Apa dia Ada tu? seorang tu Sak, ha? dia mengaku kalau dia duduk di rumah, dia sebagai isteri, ha -ha. bila semayang, semayang berjemaah. Ha -ha. Tapi dia jadi tu imam untuk suami dia Ustaz. Ha? Oh ni musibah besar Ustaz ni. Maknanya dia mengaku terang-terang Ustaz. Eh. Ha, ni nak kabur. Nak kabar ustaz, benda ni musibah. Jangan tengok musibah kok yang secara fizikal saja ustaz. Ha. Ustaz tahu dak cerita kok berlaku di Hawaii 8 hari bulan 8 Dak tahu. Dak tahu. Ha. Ha, ha. Tu ha. tu kata ustaz. Ha. Oh, duduk dulu pun tahu juga kita. Ha. Biar olok-olok dulu. <laughs> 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 Dia Ha. Ha. tak lagi. Ha. Ha. <laughs> Hawaii kan Ustaz? Uh ha? ha, maknanya tempat comel loteh tersebut tu kan. Mm -hmm. Bertukar wajah menjadi padan jarak pada kuku. Yeah. Ustaz. Allah. Kenapa tu? Apa musibah dia? Ah, ha, tu Ustaz eh? Api maruk habis. Api. Bakar lah. Kebakaran. Ha? Hmm, habis. Di Jepun pun gitu juga Ustaz. Ayah habis semua tersebut kan. Ah, yeah. jadi ha, tempat kita ni musibah besar lain Ustaz. Ha. Musibah cara fikir. Yeah. Dia boleh bangga pula. Saya di rumah isteri sebagai isteri itu imam kepada suami ya. Allah. Jadi kalau kena musibah macam ni ustaz, ha. musibah secara fizikal ke macam-macam hak -macam, yang ni fikiran okay. ni, apa kita nak buat ustaz? Baik, bila jadi isteri dah jadi imam semayang di rumah, kita panggil musibah lah. Okey. Musibahnya bukan sekadar jadi imam, musibah dia ialah kejahilan. Lepas tu disebut al-jahlu aqrabu ilal kufri. Kejahilan lebih dekat kepada kufur. Ramai yang murtad kerana jahil. Tak ramai yang murtad daripada alim ulama. Tak ha, jarang kita dengar asatizah murtad. Nah, ha, tapi yang murtad yang jauh daripada ilmu agama. Ana, sebab tu kena faham baik-baik. Jangan tengok jadi imam tu saja. Bini jadi imam laki je. Bila dah bini jadi imam, laki jadi makmum, tak, terang-terang fahish takalluf. Kejinya persalahan dengan apa yang dipahamkan oleh al-ma'lum min ad-dibi darurah. Dalam darurahnya, dalam mudahnya, semua orang tahu, perempuan tak boleh jadi imam bagi laki-laki. Dia cari pergi kapas apa gitu semua tak tahu. Maknanya apabila seorang suami tak tahu bahawasanya perempuan tak boleh jadi imam bagi laki-laki, mana beratuh lagi hukum yang lain, dia tak tahu. Itu musibah dia. Kejahilan. Nampak? Ne? Nah. Jadi, inilah. Kadang-kadang kita lupa, kita tengok baca Hawaii terbakar. Ne? Nah. Di Turki gempa bumi. Di China, Bangladesh banjir. Ne? Nah. Di apa benda ni, Taiwan ribut, taupan dan sebagainya. Ne? Nah. Musibah. Dia ada dua musibah. Satu musibah yang kita sebut tadi, satu lagi pada makna saja pada rupa tidak nampak musibah tapi pada maknanya musibah contoh kejahilan sebab itu kalau kita kita baca dalam geografi tentang uh, gunung berapi Malaysia tak masuk dalam negara yang ada gunung berapi tak masuk dalam jaluran api gunung berapi Indonesia, Hawaii, Korea, eh, Jepun termasuk. Malaysia tak masuk. Kita pun rasa aman daripada bencana Nah, kalau di Teluk Meksiko, di Louisiana, di Mississippi, ah oh. ha, di Florida, biasa kita akan dengar, ah ha, kena ribut. Nah, puting beliung. Nah, nah, typhoon dan sebagainya. Nah, kelajuan angin 250 km sejam, anak di rumah. Kita tak kena. Tapi jangan lupa, bencana musibah kita lebih parah lagi. Nampak? Contohnya, dibuat kajian, hampir 60% anak-anak muda kita tak pandai semayang dah. Itu 2021. Itu musibah yang lebih besar daripada bencana alam tadi. Nah, ramai suami yang tak tahu apa semayang. Ramai isteri yang tak faham. Dia duduk faham bahawasanya kalau dia sudah berkahwin, tak mengapa, tak tutup aurat. Ada yang dia faham, wajib tutup aurat, masa anak dara saja. Bila kahwin, tak wajib dah. Dan ada orang beranggapan, sekali saja keluar zakat, semua zakat tak bayar-bayar dah. Nah, kerana apa? Kerana kejahilan. Nah, jadi ringkasnya, apa saja benda yang menyebabkan kita jauh daripada Allah, itu adalah bala dengan makna azab daripada Allah. Nah, sebab itu kita tengok, orang susah, eh orang kapi pun kena bala, orang beriman pun kena bala. Tapi ingat, Allah jadi susahkan kita dengan bencana ialah Allah nak naikkan martabat kita. Nah, sebab tu yang paling banyak Allah balakan, kan ialah para nabi asyadul bala al anbiya riwayat menyebut yang paling banyak kena bala nabi-nabi. Tapi bala di situ dengan makna Allah kasih. Jadi Allah susahkan kerana Allah kasih nabi-nabi lebih daripada orang lain, maka Allah bila dia kasih pada seseorang, disusahkan orang itu ya lina bluakum ayyukum ahsanu amala untuk jadi yang terbaik di kalangan kamu yang diuji. Nah, cuma ingat apa saja benda yang kita tak suka nombor satu sekali jatuh kapal terbang, lori terbakar, orang lemah. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Nah, kapal terbang jatuh kemarin, 10 meninggal. Nombor satu sekali inna lillah. Kapal terbang milik Allah. Supaya kita ingat kapal terbang ini Allah yang punya. Perjalanannya Allah yang atur. Boleh terbang, Allah yang bagi terbang. Jatuh, Allah tak bagi terbang. Sebab itu segala musibah kena kata kita semua milik Allah. Allazina idza asabahum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Orang-orang yang beriman yang Allah puji yang apabila berlaku je musibah mulut mereka segera berkata kita semua kepunyaan Allah. Nah, bosah kata kapal terbang hang tinggi, selipar kita kepunyaan Allah. Sampai so, masa kita turun masjid, selipar tak ada. Allah ambil, ambil balik. Ni muka kita kepunyaan Allah. Nah, sampai masa diambil balik. Nah, kalau muka kita dak keduklah. Kau lama kau comel dah muka kita. Nah, Haji tengok bini kita. Ha, 20 tahun dulu guna muka dia. Ha, semalam macam adudu. Lepas <laughs> tu. Pecok dah muka-muka. Dia cakap nak gonyoh. Dia cakap nak beli produk. Nah, pasal bukan. Bukan kita punya. Al-alam mutarajir. Alam itu dia berubah. Nah, ha, Jadi ingatlah. Bencana. Kalau kepada musuh Allah. Tanda kemurkaan Allah. Kalau kepada kita. Sebagai kafarah. Kerana Allah nak naikkan martabat kita. Nah. Ha, kita anak mati. Innalillah. Pok mati. Innalillah. Segala bencana innalillah Allah yang punya belaka-laka kalau kita yang punya tak akan berlaku melainkan yang baik berlaku. Kita bertunang habis piti dah beli barang dua malam nak nikah putus tunang. Apa, Apa? Allah yang punya bukan kita yang punya. Kalau kita punya nikah dah lah. Gitu ustaz. Ha alhamdulillah. Tuan-tuan Eh tak, kita kena ingat ni berang, oh. orang orang mari malam ni bukan oh. orang kita. Eh, jangan sabar dulu tak apa Ustaz. Ha, kita Ambo, buat gurih ni, buat gurih, buat gurih tu lah Ustaz. Tengok subhanallah bagunya Ustaz. Ha. Ah. Deh, dalam keadaan suasana agak panas jugaklah Ustaz weh. Panas. Eh, berpeluh, berpeluh jugaklah. Peluh ni, peluh ni. Ha, oh, tu hmm. kata. Jadi harap sabar deh. Ustaz pun kipah-kipah. Peluh juga ha, ah, sabar deh. Alhamdulillah. Allahu akbar. Alhamdulillah. Awak ah, oh, bagus Ustaz. Penonton Ustaz bagus. Panas sekejap. Ya. Oh, sekejap ha. je, Ustaz. Baik. Uh, Ustaz. Betul sungguh lah. Ha. Kita uh, persilakan tetamu kita. Ya. Oh, yang daripada jauh. Mari ha. kita. Itu, Ustaz? Di Terengganu ni. Ha. Ha. Jadi. Agak-agak siapa tetamu kita pada malam ni? Oh. Masya Allah. Tak perlu di, uh, disebut lagi. Dipersilakan Al-Fadhil. Ustaz Wadi Anwar serta Ustaz Ahmad Rizal untuk tampil ke pentas insya-Allah. Bersilakan. Allah. Oh. Takbir. Ha. Oh. Mana kau sikit? Takbir. Ha. Oh. Ha. panas ke jaya. Ha. Alhamdulillah. Ahlan wa sahlan ucapkan kepada tetamu kita yang datang daripada jauh. Alhamdulillah syukur. Terima kasih banyak kepada Ustaz Wadi Anwar yang berkunjung ke negeri kita Terengganu dan Ustaz Ahmad Izzan insyaAllah. Allah. Allah. Sila uh, Ustaz. Wadi, uh, um, bila lagi bila lagi sampai Terengganu? <laughs> uh, lawak, lawak, lawak. Tanya, tanya, tanya. Tahu tak Ustaz Wadi ni orang mana? Kedah lah. Kedah ke Penang? Oh, tak ha, apalah, sama-sama Haa. Pandai tak cakap utara? Eh, pandai juga. Yeah. Hamai mukala. Ha, main Ha. Main buat kala-kala. <laughs> uh, sila Ustaz. Ustaz bila sampai tengah ni? Uh, dah masuk hari yang keempat. Empat lah. Ahlan wa Alhamdulillah Ustaz. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Ustaz Amar Rizan, uh, empat hari juga duduk tengah ni? Empat, empat, empat hari Ustaz. Empat dah? Alhamdulillah. Okey, Ustaz kita tanya Ustaz Wadid eh? baik, boleh, boleh. Baik. Ustaz apa ni uh, Sekarang ni kita Semua tahu kita berada di akhir zaman Ustaz no? Jadi sekarang ni kita nak Kupah sikit Macam mana Ustaz Yang kita duduk di akhir zaman ni Agak macam Lambat lagi je Duduk di akhir zaman oh, Macam tu Ustaz uh, jadi Kenapa fenomena jadi macam tu Ustaz? Sila Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله, ولا ولا قوة إلا بالله أما بعد كمسكلي رضينا بالله ربا كم رضا الله Tuhan kami. Wabil Islam dina kami semua Islam cara hidup kami. Wabi Muhammadin Rasulah dan kami semua rela bahawa Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam seorang Rasul. Terima kasih pada pengurusi forum. Yang dimuliakan al-Fadil Ustaz Azhar Idrus Hafizahullah Yang dimuliakan al-Fadil Ustaz Ahmad Rizam Hafizahullah Alim ulama asatizah As Para esko kerajaan negeri Terengganu Darul Iman seterusnya uh, Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian. <coughs> Alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita masuk tahun 2023 dan dah nak habis. Dah bulan 8. Seolah-olah baru 8 hari berlalu untuk tahun 2023 Cepatnya masa ini salah satu daripada tanda kiamat yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan apabila melihat keputusan negeri Terengganu bawa-bawa ni 32.0 itu uh, saya membayangkan ketika itu satu hari nanti untuk kita semua menjadi salah satu dan salah seorang yang berjuang di belakang dua orang pemimpin terbesar dan terhebat umat Islam iaitulah Nabi Isa ibn Maryam dan Imam Muhammad ibn Abdullah Al Mahdi insya-Allah. Tuan-tuan uh, muslimin muslimat sekalian dalam ramalan malam ni hujan. Ni beberapa hari dah saya tengok di Terengganu hujan lebat banyak hari. Uh, dan malam ni uh, saya rasa kalau hujan Mungkin tak ramai yang, wallahu'alam lah. Baru-baru ni uh, yang lepas Ustaz Abdul Samad datang hujan pun mereka uh, ramai yang masih tunggulah untuk mendengar ceramah. Bila teringat kepada sebuah kerajaan Islam yang memerintah satu per tiga dunia, satu ketika dulu iaitu kerajaan Bani Umayyah. Ha, balik cuba tengok. Kerajaan Bani Umayyah ni selepas Sayyidina Ali naik Sayyidina Hassan beberapa bulan. Sayyidina Hassan bin Ali bin Abi Talib letak jawatan untuk memastikan tidak berlaku pertumpahan darah daripada fi'atain yang ini minal muslimin dua kumpulan umat Islam yang hampir berperang besar ketika itu cucu nabi Hasan ibn Ali letak jawatan untuk tidak melihat darah umat Islam ditumpahkan walaupun seorang Kemudian naik selepas itu seorang sahabat Rasulullah juga Sayyidina Muawiyah Ibn Abi Sufyan memindahkan pusat pemerintahan ke negara-negara Syria. Waktu itu tempat kami belajar. Saya YB Ustaz Syamudin, Ustaz Ramlan Mahmud tadi ada jumpa. Kami belajar di Syria di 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 Dimash, Damascus, di situlah pusat pemerintahan kerajaan Bani Umayyah lebih kurang 100 tahun. Di sana ada satu perkuburan Babus Saghir, di situ ada Sayyidina Muawiyah bin Nabi Sufyan dan beberapa presiden umat Islam yang dikebumikan di perkuburan tersebut. Kalau tuan-tuan nak bayang macam mana hebat kerajaan Islam ketika itu kemuncak yang menyentuh siling pemerintahan waktu itu adalah pada zaman Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Bani Umayyah lah tu. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Kemewahan pada zamannya sehinggakan tidak ada orang yang layak menerima zakat. Tak ada asnaf. Tiada asnaf di negara tersebut. Kesemuanya bukan asnaf dan kesemuanya tak layak menerima zakat. Subhanallah. Dan Sayyidina Umar bin Abdul Aziz dia juga seorang ulama di samping dia seorang khalifah yang mahir dengan pemerintahan selok belok pemerintahan kepimpinan good governance dia juga seorang ulama pada zaman itu dalam masa yang sama Juga yang hebat pada zaman Bani Umayyah adalah pada kerajaan Sulaiman bin Abdul Malik Salah seorang presiden umat Islam ketika itu sangat hebat. Sehingga dia digelar Agna Agnia Fil Ard. Manusia terkaya nombor satu di atas dunia waktu itu. Masjid Al-Umawi daripada seribu tahun yang lepas Masjid Al-Umawi tempat yang insya-Allah ada menara putih insya-Allah Nabi Isa turun di situ nanti daripada langit Masjid Al Umawi zaman itu zaman Sulaiman bin Abdul Malik Jami Al Umawi hiasan dan dinamakan Fusai Fusak hiasan masjid lampunya tingkapnya daripada emas Sehingga orang turun buat demonstrasi. Ramai-ramai rakyat turun. Sebab kerajaan membazir. Mereka ingat kerajaan membazir. Lebat letak emas dekat lampu. Letak emas pada tingkap. Pada fusai fusai Ukiran-ukiran itu adalah emas. Zaman tu, Zaman Sulaiman Ibn Abdul Malik. Apabila ramai yang protes. Maka Sulaiman pun arahkan. Supaya perbendaharaan dan keker kekayaan kerajaan Umayyah, kerajaan Islam ketika itu dikeluarkan. Lalu dihimpunkan di sahah kharijiyah jami' al-umawi. Sahah kharijiyah ni macam, oh Ustaz, uh, ruang luar masjid. Lebih kurang tiga kali ganda uh, kemah ni. Tiga kali ganda kemah ni, keluasan dia. Lalu dia arahkan Presiden Sulaiman bin Abdul Malik pada zaman tu dia arahkan untuk dikeluarkan emas yang disimpan dalam Baitul lalu dilonggokkan di tengah orang yang duduk di sebelah sana seribu orang tak nampak yang duduk di sebelah sini sebab di tengah tu ada longgokkan longgokkan emas zaman pemerintahan kegemilangan Bani Umayyah yang saya nak sebut kat tuan-tuan apabila kerajaan terkaya dunia ini lelaki terkaya di dunia ini Sulaiman bin Abdul Malik dia pergi buat haji ha, tuan tuan bayanglah presiden pergi buat haji takkan enam orang kan dia ahli keluarga dia escort SB tukang masak puluh-puluh orang gerombolan amirul mukminin masa itu dipanggil kepada presiden umat Islam Masukkan ataupun kumpulan Amirul Mukminin datang daripada Syam. Syam nak pergi ke Mekah lebih kurang seribu kilometer. Ha, waktu tu kami pi umrah naik bas, Ustaz. Ha, Alhamdulillah. RM600, 700 saya tak tahu Ustaz Ramlan sempat tak? Ustaz Isyamuddin sempat naik bas ke umrah. No? Ha? Hmm. Waktu tu saya sempat pergi menunaikan umrah, kita naik bas daripada Syria lalu Jordan kemudian uh, Madinah kemudian masuk masuk ke Mekah rombongan haji presiden umat Islam ketika itu ratusan yang mengiringi presiden apabila masuk ke dalam Masjidil Haram maka rombongan presiden ini pun bertawaf amai tetapi tiba-tiba waktu dia bertawaf itu, ada satu lagi kumpulan yang jauh lebih ramai. Di depannya satu orang yang berkulit hitam, pendek. Rambutnya berkerinting, hidungnya pesek. Berjalan dengan penuh kehinaan. Semua orang ikut dia. Dan apabila kumpulan presiden ni habis tawaf, Amirul Mukminin, manusia terkaya dunia ketika itu, kerajaan terkuat dunia ketika itu. Dia pun bertanya kepada orang kanan dia, "Aina sahibukum?" Sahibukum tu maksudnya di mana orang utama kita? Lalu depa pun bawa presiden Amirul Mukminin menuruti perjalanan satu orang tua yang berkulit hitam. Pendek, hidungnya pesek, rambutnya berkerinting. Dia berjalan, dia duduk di tiang, salah satu tiang masjid di, di Mekah itu. Kemudian dia pun solat, kemudian presiden pun tunggu di situ. Habis dia semayang, presiden pun melutut di depannya. Lalu bertanyakan khabar selepas memberikan salam lalu bertanyakan soalan-soalan agama kepada orang kulit hitam tersebut. Apabila selesai tanya soalan-soalan berkaitan manasik haji, maka bangunlah presiden dan ratusan yang mengiringi presiden. Lalu diarahkan anak dia untuk cium tangan kedua-dua anak presiden tadi cium tangan orang tua tadi. Yang tak ada rupa paras Lalu anak-anak dia selepas selesai tu anak-anak dia tanya. Siapa dua orang itu? Siapakah orang itu wahai ayah? Maka ayah seorang presiden manusia yang paling berkuasa ketika itu di atas dunia. Yang paling kaya ketika itu di atas dunia. Dia kata lelaki itu adalah manusia yang paling alim di Mekah. Sayyiduna Atta ibn Abi Rabah radhiyallahu anhu. Bila presiden bangun, rombongan dia ratusan-ratusan semua bangun. Ada seorang pun menyebut la yuftin nasa fi مَكَّةَ illa Atha ibn Abi Rabah. Jangan siapa-siapa pun di Makkah yang mengeluarkan fatwa kecuali Ata' ibn Abi Rabah. Saya nak bagi tahunya satu kerajaan pada masa itu selepas Umar bin Abdul Aziz kegemilangan paling tinggi adalah pada zaman Sulaiman bin Abdul Malik kita tengok bagaimana presiden umat Islam ketika itu begitu bergantung kepada seorang alim begitu menghormati kepada seorang alim begitu menjadikan orang alim sebagai rujukan untuk mereka mentadbir negara dan memajukan kerajaan mereka yang tu rahsia dia sama macam kerajaan uh, Bani Abbasiyah yang paling cemerlang itu pun juga dia menjadikan di sekelilingnya ulama untuk dijadikan rujukan kerana para ulama dia tidak ada apa-apa kepentingan dengan mana-mana kerajaan siapa yang salah dia akan tegur Siapa yang salah, dia akan betulkan. Itulah ulama-ulama yang ada pada zaman itu walaupun mereka pada bukan pada zaman bukan pada zaman salafus salih, mereka mengelilingi para pemerintah Islam amirul Mukminin ketika itu memberikan tunjuk ajar yang ni betul, yang ni salah siapapun yang memerintah ketika ketika itu. Jadi Alhamdulillah untuk mendapatkan sebuah kerajaan yang diridai oleh Allah sentiasa mendapat panduan kerajaan itu mestilah yang dikelilingi oleh para ulama yang berkecuali yang tidak bergantung berkepentingan sebab mereka akan mengeluarkan fatwa dan nasihat insya-Allah kerana Allah dan untuk memastikan hal ehwal umat Islam didahulukan saya rasa yang tu untuk pusingan yang pertama masih. Alhamdulillah. Beri emergency. Kita tengok soka ibu Oh anda belajar dengan Ustaz Azhar juga ni. Sena. Okay Ustaz Ustaz Izam. Eh? Alhamdulillah pencerahan daripada Ustaz Wadi. Uh, soal jawab daripada Ustaz Azhar. Jadi kesinambungan daripada tu cara-cara kita untuk rakyat ataupun orang ramai ini biar dekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala silakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah alamin wa bihi nasta'in ala umurid wad dunya wal akhirah اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اللهم لك الحمد واليك المستكاء وانت المستعان ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم يا سي الفاضل استاذ كمر dengan gelaran ustaz K dari masa di tempat menunggu orang panggil ustaz K maka saya bertanya di mana Kak Siti Bila orang tanya orang berkata ustaz K saya tanya ustaz Siti mana yang saya sanjungi yang berbahagia al-Fadil Murabbi ummah al-Fadil Ustaz Azhar Idrus sebagai tunggak ulama yang sangat kita hormati di tanah air ini mudah-mudahan yang hadir pada malam ini dapat mendoakan kesihatan Al-Fadil Ustaz Azhar Idrus dibarakahkan hidupnya dan dimudahkan urusannya serta dikurniakan oleh Allah rahmah bil rahmah yang saya sayangi al fadil ustaz wadi anwar sebagai adik saya yang mana kami kalau bersembang kami tak panggil ustaz dah saya panggil ustaz wadi anwar dengan nama je dan ustaz wadi anwar akan panggil saya dengan panggilan abang Tuan-tuan yang dihormati sekalian, yang saya hormati sekalian, adun-adun, ahli esko dan keseluruhan tunggak kepimpinan negeri Terengganu, saya mengambil kesempatan mengucapkan taniah al kepada negeri Terengganu untuk Terengganu Darul Iman Salam 32 kosong plus satu. Bila saya berada di pentas ini pada awalnya, pada awalnya tuan-tuan saya request untuk digugurkan senarai nama untuk program pada malam ini kerana rasa tidak layak untuk berada di samping kedua-dua ulama' yang besar pada malam ini. Tetapi kerana saya memuliakan kedua-dua ini, kedua-dua ulama ini yang saya cukup kagum dengan ilmu mereka, saya beranikan diri. Sewaktu saya nak turun daripada hotel, tonton tangan saya sejuk dan saya buang air tiga kali. Punyanya saya ni takut tuan-tuan. Jadi bila saya melihat keadaan ini, saya teringat Ustazah 1984 almarhum orang tua saya sewaktu ia mengadakan kuliah kehadirannya seramai ini pada waktu itu dan ketika saya melihat kembali saat itu ketika 1984 sebelum berlakunya operasi lalang saat itu kebangkitan umat Islam yang inginkan hampir kepada Allah Subhanahu wa taala dan Allah panjangkan umur saya malam ini menyaksikan semula akan kebangkitan ini yang saya lihat bakal-bakal generasi-generasi yang akan meneruskan akan agama Allah hari ini kalian adalah pejuang seterusnya untuk meneruskan akan perjuangan yang telah diperjuangkan oleh ulama-ulama terdahulu. Perjuangan yang telah ditinggalkan oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kalianlah orang yang bakal menggantikan galang-galang ini yang telah ditinggalkan oleh ulama-ulama dan umara pada zaman silam maka tuan-tuan saya berpesan dengan diri saya benarlah kekuatan itu untuk kalian menuju kepada satu zaman yang diceritakan oleh al-Fadil Ustaz Wadi Anwar dan Ustaz Azhar Idrus yang mana zaman itu yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu zaman yang apabila kita menginginkan agama dan menghendaki agama kita seolah-olah menggenggam agama itu seperti mana menggenggam bara api. Kesusahan dan kepayahan, kesengsaraan yang kalian akan rasai pada zaman itu kerana kami semua akan menemui Allah Rabbul Izzah. Saya akan dahulu mati menemui Allah. Ustaz Hazar Idrus panjang umur insyaAllah. Ustaz Wadi panjang umur insyaAllah. Tapi saya akan mendahului mereka. Maka kesempatan hari ini pada sekalian yang saya kasih sekalian. Apa yang diajukan kepada saya bagaimana untuk membina kekuatan ini. Yang pertama, hari ini adalah hari permulaan yang hadir pada malam ini untuk mengimarahkan majlis-majlis zikrullah dan majlis-majlis ilmu. Kerana apa yang disebutkan oleh Allah, فَذْكُرُونِ أَذْكُرْكُمْ Jika kita sering berada di dalam majlis ilmu, maka pada waktu itu menunjukkan kita ini mengingati Allah, dan pasti janji Allah. Allah akan mengingati kita. Tatkala Allah mengingati kita. Saat itulah datangnya rahmah. Datangnya keberkatan. Datangnya segala perkara kebaikan. Yang akan kita terima. Jika inilah yang akan berterusan di bumi Kuala Terengganu. Maka insya Allah. Slogan berkat maju sejahtera akan terus dikurniakan oleh Allah pada bumi ini kerana ini janji Allah apabila sesuatu kaum itu beriman dan bertakwa kepada Allah nescaya Allah menjanjikan keberkatan yang akan turun daripada langit dan keberkatan yang akan turun yang akan keluar daripada bumi tuan-tuan saya jarang kuliah macam ni tapi semangat tu saya ambil daripada Ustaz Adha. Saya rasa macam semangat Ustaz malam ni. Kemudian pagi tadi masa saya ziarah Ustaz Adha, Ustaz Adha macam tiup pada saya bagi poster. Saya rasa malam ni saya datang dengan tak ada apa persiapan saya tak tulis apa-apa, saya tak saya tak siap apa-apa langsung. Dan dalam hati saya, apa yang saya nak bawa malam ni? Lepas itu saya daripada tadi, ketika Ustaz Wadi bercakap, saya asyik tengok muka Ustaz Zahab, Ustaz Wadi, Ustaz Zahab, Ustaz Wadi. Apa benda saya nak buat keluar ni? Cuma tonton begini, sebelum saya berhenti bercakap ini, sebenarnya saya rindukan suara umat Islam pada 1984 dulu. Suatu almarhum ayahanda saya Ustaz Ghazali bin Hasbullah yang pada waktu itu memberikan kuliahnya dan sekitar hampir 20 ribu yang hadir pada waktu itu. Saya teramat rindu akan suara laungan takbir yang bergema saat itu. Saya rasa malam ini laungan takbir itu akan mengubat kerinduan saya selama puluhan tahun. Mudah-mudahan yang hadir pada malam ini akan memberikan suatu suara takbir yang begitu kuat agar bergegar sehingga malaikat bertanya kepada Allah suara apakah itu yang sedang bergegar di bumi Kuala Terengganu Tuan -tuan, maka kita gegarkan bumi Terengganu ini dengan suara kalimah membesarkan Allah takbir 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 wallahu alam Alhamdulillah Allahu akbar. Merembang rasa. Tuan-tuan, soalan ambo tanya dah kepada Ustaz Azhar Al-Fadhil, Murabbi kita, Ustaz Wadi bertanya. Ambo nak tanya kepada audien hok mari pada malam ni, hok ramai-ramai ni. Dengar molek. Dengar molek soalan. Apabila kita nak ambil wudhu, apabila kita nak ambil air mayang, lah sungguh lah. Ya. Oh. Allah, kecemasan, kecemasan. TBA 6159, Saga Hitam, ada kecemasan. Mungkin ada nak beranok ke apa dah. Eh? Tolong uh, alih insyaAllah. Okay. Biasalah ramai-ramai macam ni. Okey. Boleh fokus? Boleh? Okey. Soalan dia. Ketika kita nak ambil air sembahyang. Okey. Mana yang lebih mudah? Ketika kita ambil air sembahyang itu dengan kita kara air lagu. Kara air telaga. Kara, kara. Faham ustaz? Kaga. Faham? Faham. Kara, air telaga, ataupun kita buka pilih pai. Jawab ah, Ha? Air telaga? Pai. Ha, pilih pai. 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 Faham tak soalan ni? Faham tak? Di sebalik soalan ni faham ke tak? Apa benda faham? Ha. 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 Tak apa. Jawapan betul dah. Tapi kok faham tu tak tahulah. Hang faham apa? Ha? Jadi lepas daripada program ni, kita jawab. No? Ha. Okey, kita pergi pada Ustaz Azhar. Okey, Ustaz. Ambillah microphone tu. Ya Ustaz? ah Haa. Tak ada apa-apa. Okey Ustaz. Ah. Macam ni. Anak-anak uh, muda dok kira lah. Orang lama pun Ustaz. Apa perbuatan kita pun ni. Macam mana Ustaz? Supaya orang nampak dunia tu. Biar jadi akhirat. Uh, main bola kita. Biar jadi akhirat. Contoh-contoh. negara kita. Biar jadi akhirat. Kita pergi. Apa ni. Kita pergi kerja. landscape. Ustaz tahu landscape. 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 Benda tu. Ha, ah, tu kata. Landscape ni jalan-jalan ni -jalan, Ustaz. Tak bunga apa ni. Ah, ha. ni. Buat kerja main goting gotin bunga. Pa, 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 gitu kan? Hmm. Macam tak ada pahala je. Macam mana kerja gitu bersebut contohnya. Goting bunga. bunga bukan landscape. Dapat tu? Dia gardening. Ha. gitu Ha. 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 Gitu ah, ha. Dah tak apa lah. Saya faham sudah lah. <laughs> Gini Ustaz. Eh. Macam mana kok kerja-kerja gitu contohnya. Macam nak macam tak ada pahala je. Tak ada ibadat je. Supaya jadi macam akhirat. Sila Ustaz. Benda dunia nak jadi akhirat. Ha. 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 ha gitu. <coughs> ha. Dia begini Ustaz. Kalau dunia, dunia. Akhirat, akhirat. Ha. Dia dah lejapur. Ha. Habis dunia, akhirat dia kita lima alam alam roh alam rahim alam dunia alam akhirat akhirat tu dua ada barzah dan ayamul kiamah nah jadi dunia tak jadi akhirat akhirat <name>. tak jadi <uut> dunia jadi guna nah ah ah dia yeah. yeah, <t' uut> nampak lepak dengan sembang ni <t' uut> hmm. ah betul tu lah. Baik, faham dah. Jadi, macam mana kita dunia tapi nak jadi akhirat. Alhamdulillah, soalan yang baik. Sebab itulah selalu kita dengar Asatiza As tu tunggu kita baca suatu hadis. Daripada Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu dia kata tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul aku pernah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda innamal a'malu niat. Nah, hanya seluruhnya amalan itu dengan niat. Dalam kitab Syarah Bukhari, kitab Umdatul Qari, ada menyebut bahawa perkara-perkara dunia, dia boleh menjadi akhirat, ialah dengan niat. Jadi jawapan dia, macam mana dunia nak jadi akhirat dengan niat? Macam mana akhirat nak jadi dunia? Pun dengan niat, Ustaz. Nah, jadi, bukan saja dunia boleh jadi akhirat, akhirat boleh jadi dunia. Tadi saya kata dunia tak boleh jadi akhirat. Maksudnya dunia tak boleh bertukar menjadi akhirat. Sebab dunia itu alam yang lain. Akhirat alam yang lain. Dunia ini musyahadah. Kita nampak. Kita pergi di kubur. Kita nampak batu nisan. Itu dunia. Kita gali-gali-gali jumpa keranda. Itu dunia. Kerana nampak. Akhirat tak nampak. Kita buka keranda nampak tulang. Itu dunia. Tapi dia sedang dalam nikmat ataupun dalam azab di alam barzah. Itu akhirat. Maka tidak dapat musyahadah. Ha, jadi maksud dunia boleh jadi akhirat. Ialah dunia kita memberi manfaat di akhirat sana. Ha, itu maksudnya. Jadi macam mana cara apa yang kita buat dalam dunia ini rupanya dunia. Tetapi di akhirat dia datang balik bawa manfaat kepada kita. Dan begitulah jika dikatakan akhirat boleh menjadi dunia. Jawabnya innamal a'man lubin dengan niat. neh, ha, sebab itulah bila kita berniat duduk dalam masjid dia jadi ibadah. Bila kita tidak berniat dia menjadi adat. Maknanya aku duduk dalam masjid itikaf kerana Allah, duduk itu sudah menjadi ibadat. Bila sudah menjadi ibadat, rupa duduk nyandar saja hilang lengah tapi bawa sampai ke akhirat. Maksudnya dudukmu ni akan dibawa datang balik di akhirat berbentuk pahala. Ha, tetapi ingat, benda yang baik saja boleh jadi akhirat. Benda yang tak baik tak jadi. Ha, itu yang amat peringat. Nah, ha, benda baik saja. Kita dunia yang baik, kita niat, kita jadi akhirat. Kita keluar pada rumah, nak pergi berniaga, niat mencari rezeki yang halal, jadi akhirat. Kita turun di rumah nak kerja jabat, nak pergi kerja sepitar. Niat mencari rezeki yang halal. Maka jadilah akhirat. Neh tapi kalau benda yang tak boleh, benda yang memenuh, dilarang syarak, tak boleh. Ha, lepas tu ulama kata, kita minum arak, niat air zam-zam. Ha, dia tak jadi. Dia tetap berdosa. Tapi, kalau minum zam, air zam-zam, niat minum arak, berdosa. Kenapa? Kerana benda yang haram dengan benda yang halal bila berkumpul menang yang haram. Iza jitama al halal wal haram faghlib haram. Benda yang halal, benda yang haram duduk sekali menang yang haram. Neh, seringgit saja kita pakai baju duit haram. Sembilan ringgit duit halal. Seringgit je duit haram. Tak terima dah semayang. Kerana apa? Kerana faghlib al haram menang yang haram. Manis taruh sahabat. Biar asyarati Siapa beli baju 10 ringgit, dirhamun min ha min haram. 1 ringgit saja duit yang haram. Maksudnya 9 ringgit duit yang halal. La tuqalu salatu huma dama fi aw kama qala, selama dia pakai baju itu tidak diterima solatnya itu di sisi Allah. Hari itu Ustaz. Nah, ha, jadi banyak kita tengok ibadat kita bertukar asalnya daripada dunia. Jadi gunakanlah kesempatan kalau hari-hari kita duduk berniat kerana Allah perkara-perkara dunia insyaallah dunia itu akan menjadi akhirat kita pakai baju bukan nak menyombongkan diri kerana nak mengambil zinah sebagai perhiasan yang disuruh oleh Allah insyaallah pakai baju kita jadi berpahala membawa untung kepada ah, akhirat kerana dunia kita tak makan pahala akhirat tak makan dunia sebab itu bila ada orang mati kita tak letak nasi lemak di kubur neh tapi kita bacakan Fatihah kita bacakan istighfar itu makanan orang yang sudah mati kerana dia sudah beralih alam, alam akhirat. Nah, ha, tapi kalau dalam dunia kita nak bagi makanan akhirat kepada orang dunia tak boleh. Orang mari jumpa dengan Imam, tu Imam saya tiga hari tak makan. Lapo betul lah, seratus ringgit, lima puluh ringgit nak makan tiga bak beranak. Dia memang kata duduk kejap, kita baca patihah tiga kali. Nah, tak jadi kenyang. Kerana itu patihah makanan orang selepas mati. Nah, ha, jadi ingat. Dunia hari-hari, kita dunia. Kita beli motosikal. Nak, way suku. Sepuluh ribu harga. Niat kerana Allah. Apa? Nak buat pergi masjid. Nak buat pergi cari rezeki yang halal. Untuk bawa ibu bapa, anak-anak, kawan-kawan ke sana ke hari. Kerana Allah. Jadilah motor suka kita berpahala. Neh Ha, kita beli kereta. Orang boleh naik kereta kita. Adik-beradik boleh tumpang naik. Kerana mu ya Allah. Jadilah benda itu akhirat. Walaupun rupa dunia. Tapi jangan salah buat. Benda akhirat. Kita pergi niat dunia maka hilanglah akhirat itu jadi dunia. Hujung hadis. nah. Ha, apa maka nak hijrah tu ila ila dunia. Orang siapa yang buat amal akhirat tapi kepada dunia tujuan dia. buha, dia akan mendapat dunia. Kata ulama, dunia dapat, akhirat tak dapat. Aulim ra'atin atau hijrah kerana seorang perempuan. Nah, yang kiraha dia dapat berkahwin dengan perempuan itu. Dia tak dapat pahala hijrah yang sangat besar. Nah, title muhajirin title yang lebih tinggi daripada Perdana Menteri dan sebagainya. Kerana title itu, La hijrata ba'dal lepas pada kota permukaan kota Mekah, tak ada lagi orang dapat title Muhajirun. Tak ada lagi dapat title Ansar. Maka title yang paling tinggi mat manusia, nak makam tertinggi, bukan Tan bukan Tun, iaitu, ialah Muhajirin dan Ansar. Kerana Allah firman dalam hadikusi pada dua golongan ini, yang malu qad ghafartulakum, Lakukan apa saja wahai Muhajirin dan Ansar, aku sudah ampunkan segala dosa mu dulu sampai habis. Allahu Rabbi. Jadi, jaga-jaga ibadat kita buat rupa akhirat tapi kerana niat jadi dunia. Bila jadi dunia, amalan kita tidak berpahala. Bila tidak berpahala, kita akan cari mana solat kita pada kiamat? Tak ada solat. Mana zakat kita? Tak ada zakat. Lalah kita balah dengan malaikat. Kan saya semayang dulu kan dulu saya berjuang, kan saya dulu pakai serbang, kan dulu saya berikir, saya selawat, kan dulu saya bersedekah, mana pahala saya? Kata malaikat, awak tidak kerana Allah. Nah, itu masalah. Nah, ha, jadi kalau semayang. Semayang kita, orang bagi gaji, Alhamdulillah, halal. Jangan dalam hati, bukan kerana Allah, kerana duit. Nah, ha, kerana duit, kerana kemasyuran, baca Quran, hafal-hafal Quran. Kenapa? Karena Kerana kalau aku hafal 30 juzuk, kerjaan bayar sibuk setengah sebulan nanti. Takut-takut kerana duit tak dapat pahala seorang hafiz di sisi Allah. Nah, berarti siapa yang akan hasut kita? Supaya dunia kita, eh, supaya akhirat kita menjadi dunia dan dunia kita punah ranah. Iaitulah syaitan. Nah, kita nak semayang dia kata jangan semayang lagi syekh. Kerana orang tak ramai dalam masjid. Nanti orang ramai masuk. Mereka semayang tu. Ha? Nah, kita pun nyanda di tiang. Dah letih. Dia dengung. Turung minyak. Dah turung minyak. Kata 24 jam je turung. Nengung. Hmm. Jangan politik. Ini contoh. Nah. Nengu, ha. Nengung, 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 nengung. Dengar orang mari ikut belakang ramai. Perih, perih, perih naik selipar ramai belakang. Syaitan pun cocok. Syekh. ramai mari belakang. Keluar tasbih

Oh, dia tang kata Syekh. Baqarah. <tuh> Jadi. <tickle> Apa <tuh> hal? <checkle> Neh, alang kabut okey dah. Ramai belakang, belakang kuliah. Nak terima pun one living. Oh, nak takut-takut haba am ah, mangsura. Kenapa? Karena niat dia tu telah merosakkan akhirat dia sudah menjadi dunia. Kita nak bagi derma Cek bila cek tu kecil orang tak nampak. Ha jadi cek tu rendam dalam minyak gah. Dua minggu jadi besar tu cek. Okay. Neh, nang ha, tereng. Ah tapi jangan tuduh orang. Karena riak ini bisudur. Nah kita tak tahu cuma penjagaan untuk kita. Okey? Ha supaya orang nampak. Jadi bertulkan balik. Orang tanya Sheikh Ibn Hajar Al-Haisami, kalau dulu kita riak. Neh sekarang kita minta ampun pada Allah. Allah boleh bagi balik tak pahala? InsyaAllah. Kerana Allah ni maha maha pengampun. Dia tidak rafir, dia rafur. Dia tidak pa'ilun, dia pa'ulun. Neh, sangat-sangat suka memberikan ampunan. Rabbana la tu'akhizna inna sina'au akhtakna. Wahai Tuhan kami, dulu kami banyak salah, banyak tak betul. Termasuk riak ini. Maka janganlah balas. Antara balasannya, dihancurkan binasa habis pahala kita. Allah kembalikan semula. Dia tak heran kita buat salah. Dia heran kenapa tak mau minta. Minta maaf. Jadi bersedia, kita perbetulkan baliklah. Dan biar dunia kita jadi akhirat. Akhirat kita memang kekal sebagai akhirat. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Tuan-tuan. Uh, sekali sebut ya. Eh, uh, BGR. 1112 Mitsubishi. TBP 5298. CCL 8536 Myvi dan Izura sila ambil perjalanan deh insyaallah okey tuan-tuan yang dimati Allah sekalian kita sangat-sangat uh, dicemburui oleh waktu tuan-tuan boleh tak tolong ingat malam ni apa yang Fadil Ustaz Azhar sebut tadi berkenaan dengan syaitan yang membisikkan kita hak yang mari malam ni pun takut-takut jadi haba amang surah tolong ingat malam ni right now Cuba buka surah Ibrahim. Ayat 22. Surah Ibrahim, ayat 22. Okey? Kau sambil-sambil dengar ustaz mengajar. Tengok ayat. Ayat inilah di antara syaitan berkhutbah ha, kepada mereka yang tersalah. Akhirnya dia salah pula kepada syaitan. Syaitan marah pula ke dia. Cuba ha, ayat 22 surah Ibrahim. Pertemuan sulung selepas daripada kita mentadbir negeri 2023 alhamdulillah kepada ustaz wadi tak orang kata orang kata tak tak tu lagi ustaz tak rasa puas tak rasa puas lagi oh rasa tak puas oh <laughs> oh rasa tak puas ustaz hmm. bang lah. <laughs> rasa tak puas ustaz sambung lagi ustaz Bismillahirrahmanirrahim. Uh, untuk pusingan yang terakhir, saya ambil masa lebih kurang 10 minit. Belum menyerahkan uh, mikrofon kepada Al-Fadhil Ustaz Ahmad Rizam. Uh, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah SWT sekalian. Uh, dan pengurusi tadi banyak kali cuba cakap kedah tu. <coughs> Kena cuba sebut ayang ni, Ayang. Ayak, ayak. ayak boleh nikah orang Kedah tu. <tik> Jadi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian, anak-anak uh, para remaja yang ramai pada malam ni, laki dan perempuan. Uh, saya nak bacakan <coughs> beberapa hadis <coughs> daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Antaranya disebutkan muallimul khair yastaghfiru lahu kullu shay'in hatta al bahri Orang yang mengajar kebaikan ajak agama ajak ajak orang untuk buat benda baik apa saja seluruh makhluk akan berdoa kepada Allah untuk dosa dia diampunkan. Hatta al-hud. Sehinggakan ikan-ikan yang berada di dalam lautan. Tuan, tuan untuk round yang kedua, saya nak pesan kepada diri saya dan kita semua, antara ciri pemerintahan yang cemerlang itu, ialah rakyatnya berilmu. Sebab tu ketika umat Islam dikalahkan pada zaman Abbasiyah oleh sebuah kerajaan yang zalim Mongol Tatar buku-buku yang dikarang oleh para ulama ketika itu dibuang ke dalam sebuah sungai yang besar sehingga air sungai itu bertukar menjadi hitam besar dan banyaknya perkembangan ilmu pada zaman itu. Membuatkan umat Islam pada waktu itu mereka yang menerajui kemodenan, kemanusiaan, pengurusan, pentadbiran, politik, ekonomi pada zaman itu. Maksudnya hidup dengan dengan ilmu. Hidup dengan ilmu ini diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu saya nasihatkan diri saya dan kita semua tengok balik jadual mingguan kita, terutamanya anak-anak muda. Ilmu fardhu ain, fiqh, tauhid, tasawuf ada ada seminggu sekali. Ataupun minggu pertama ada ada kita mengaji fiqh. Minggu kedua ada ada kita mengaji tauhid. Minggu ketiga ada ada dalam seminggu kita ambil satu jam untuk belajar akhlak dan juga tasawuf insya-Allah. Satu hadis yang saya baca tadi bila Nabi sebut orang yang mengajar kebaikan semua makhluk akan mendoakan minta supaya Allah ampunkan dosa dia hatta al-hud termasuk ikan-ikan yang berada di sungai dan di lautan. Pelik. Subhanallah. Yang kedua Nabi sebut hadis yang masyhur man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ila Jannah. sesiapa yang menuruti jalan untuk belajar ilmu agama dia pasang niat dia pasang azam dia susun jadual nak belajar ilmu nak keluarkan diri daripada kejahilan kepada cahaya ilmu Allah janji Allah bagi tahu kepada Nabi sahalallahu lahu Allah mudahkan jalannya untuk dapatkan syurga Allah. Allah selalu buka hati dia. Allah ringankan anggota badannya. Allah ringankan lidahnya. Allah selalu bagi hidayah kepada hatinya untuk melakukan kebaikan, melakukan kebajikan yang akhirnya memudahkan dia masuk ke dalam syurga. Man salaka siapa yang menuruti jalan untuk menuntut ilmu maka bermula esok insyaallah dengan majlis pada malam ni sebagai pencetus bermula esok tiap-tiap orang umat Nabi Muhammad kerana ilmu yang memacu kegemilangan dan ketamadunan tuan-tuan pakat susunlah masa untuk belajar cari masjid letak jadual kita tengok jadual Ustaz Azhar di Terengganu ni saya tengok lebih 20 kali sebulan, subhanallah. Untung orang Terengganu. Saya orang Kedah. Tapi jadual saya di Kedah hanya di sekolah saja. No, saya buat ceramah di di dalam sekolah. Tuan ada banyak majlis-majlis ilmu yang hidup yang uh, aktif di masjid-masjid dan surau di Terengganu. Tadi saya mai sini pun ada satu surau. Surau apa tepi belah kiri tadi Surau Khalifah ke surau apa tadi Lepas sebut surau tu pun aktif no? Saya lalu tadi pukul 9 lebih Tapi masih lagi duduk baca surau Al-Mulk ha, Saya tanya Ni surau nama apa ha, Dia pun lah surau sekian 9 lebih duduk baca surau Al-Mulk lagi ha, Dia kata surau ni aktif Ustaz Alhamdulillah Banyak surau dan masjid yang aktif Dalam Terengganu Untuk kita susun masa kita di belajar. Kerana dalam kehidupan 24 jam kita, banyak benda yang kita nak tahu untuk kita bagi tahu kepada isteri dan anak-anak. Ini hukumnya halal, ini hukumnya haram, ini hukumnya sah, ini hukumnya batal. Supaya anak dan isteri kita, ahli keluarga, adik-beradik kita tahu, penggan, tahu hudud, tahu ukuran, tahu sempadan, mana yang boleh mana yang tak boleh. Kalau ayah tak tahu hukum, ibu tak tahu hukum ketika anak dia buat live dalam Facebook, pakai ketat, berjoget-joget di depan Facebook dalam TikTok, mak dengan ayah tak tegur sebab mak ayah tak tahu seorang suami ataupun ayah yang dayus bukan tak boleh masuk syurga. Wangi syurga pun dia tak dapat bau. Sedangkan wangi syurga itu dapat dihidu ratusan tahun sebelum sampai ke depan pintu syurga. Tak ada ilmu, dia tak tahu nak bagi, nak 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 sampaikan kepada anak isteri dan ahli keluarga dia. Sebab tu kena ada ilmu. Sebab pergerakan kita, setiap langkah kita, pergerakan kita perlu ilmu untuk kita tahu halal haram. Haruskah tak harus. Sahkah batal. Bolehkah tak boleh. Sebab tu banyak hadis Nabi sebut tentang kelebihan untuk kita untuk kita menuntut ilmu. Sebab tu dalam kitab Al-Faqih wal Mutafaqih karangan Al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi disebutkan mudzakarat mudzakaratul ilmi sa'ah kata Abu Darda mengulang kaji ilmu sejam khairun min qiyami lailatin lebih berharga daripada mendirikan sepanjang malam. Satu jam kita ulang kaji ilmu. Satu jam kita tengok tentang hukum hakam. Dengar ceramah. Berkaitan fiqah, berkaitan tauhid, tasawuf dan lain-lain. Sirah dan sebagainya. Lebih besar di sisi Allah. insya Allah kata Abu Darda daripada mendirikan seluruh seluruh malam. Dan yang terakhir, tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT sekalian. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu dia ni alim di kalangan di kalangan sahabat ulama di kalangan sahabat Sayyidina Jabir banyak hadis dia hafal satu hari dia teringat dia dengar ada satu hadis yang mana hadis itu belum pernah lagi didengari olehnya Hadis itu disimpan oleh seorang sahabat lain Abdullah bin Unais radhiyallahu an. Tak terkenal sahabat ni. Apabila Saiduna Jabir dengar ada satu hadis yang disimpan oleh Saiduna Abdullah yang dia tak pernah dengar lagi daripada mulut Rasulullah. Saiduna Jabir bin Abdullah membeli sebuah kenderaan. Ah tuan-tuan ini satu daripada seribu kisah para sahabat menuntun ilmu. Sahabat ataupun salaf. Dia beli satu kenderaan, dia mulakan perjalanan, dia tanya orang di mana sahabat nama Abdullah bin Unais. Dulu duduk sekali, lepas Nabi wafat, sahabat-sahabat keluar untuk berdakwah. Lalu dia dapat tem kawasan tempat tinggal Sayyidina Abdullah, dia beli satu kenderaan dabah, unta ataupun kuda, dia pun naik dan merentasi perjalanan sejauh sebulan di atas padang pasir. Sebulan di atas padang pasir yang luas untuk mendapatkan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bila dia sampai di rumah Sayyidina Abdullah dia pun ketuk pintu Sayyidina Abdullah bin Unais pun keluar dia kata wahai Abdullah aku dengar kamu menyimpan satu hadis Samia'tu min hadith min, min Rasulillah fa akhas wa akhsha an tamut ta qabli qabla an asma'ahu au amut qablak qabla an asma'u minka sebab itulah aku datang berkata Sayyidina Jabir wahai Abdullah aku beli kenderaan aku berjalan dengan kenderaan tu sebulan untuk mengambil satu hadis daripada kamu sebab hadis tu tak pernah aku mendengar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan sekalian, semoga dengan kisah tersebut mengajar saya dan kita semua untuk terus menuntut ilmu termasuk kami yang berada di atas pentas ni. Berjumpa dengan alim ulama macam macam pagi tadi kami ziarah Ustaz Ustaz Azhar dengan Ustaz Rizam sekali mendengar sedikit tazkirah kan ha, daripada Fadil Ustaz Azhar dan Ustaz Azhar pun nasihatlah ah ha, lima enam benda kan Ha, tadi pergi rumah Said Azhar, kira 90% dialah yang cakap kami dengar jelah nasib dia jamu nasi kan ha kalau tidak geram jugalah jadi ziarah alim ulama sampai akhir hayat kita untuk kita ambil ilmu daripada daripada mereka seperti mana yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat dan kepada umatnya Rasa sekadar itu dulu untuk pusingan kedua yang terakhir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, Ustaz Izzan. Tiga, empat minit. Okey, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada akhir ini, saya ingin berpesan untuk diri saya khususnya. Kenallah tiga perkara untuk kita terus berjalan menuju Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang pertama, kenallah Allah. Belajarlah untuk mengenal Allah. Nescaya kita akan menyayangi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Apa yang ingin saya sampaikan? Sesusah mana pun kita untuk kita menjadi lebih baik. Sebesar masalah mana pun kita dalam hidup ini, kita jangan lupa satu perkara, iaitu kita ada Allah. Bagaimanakah besarnya rintangan itu? Jangan lupa yang kita ada Allah Subhanahu Wa Taala dan Allah sekali-kali tidak akan pernah meninggalkan kita. Yang kedua, kenalilah mana yang mudarat dan mana yang manfaat. Jika perkara yang kita buat ini memberi mudarat atas diri dan agama maka minta kekuatan untuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk meninggalkan perkara tersebut dan jika kita melihat perkara itu memberi manfaat pada diri dan agama maka teruskanlah walaupun apa sekalipun saya teringat zaman 1990. Waktu tu di Kuala Lumpur kalau orang sebut lorong Haji Taib, orang kenal. Itu satu-satulah lorong haji yang tak berapa baik. Masa tu saya bawa radio radio tak silap saya Hitachi ke Blopang masa tu lah. Kemudian saya pakai mic FM. Pakai mic FM masa tu Ustaz pukul 9.30 setengah tak silap ke pukul 10. Jadi saya buka mic tu, saya pun kuliah pas saya bukan kuliah sat. Saya pun bercerita pasal azab zina mula-mula tu saya seorang-seorang cakap macam orang gila sat cakap. Orang tak ada. Jadi saya ceritalah pasal azab ini, azab ini tak sampai 15 minit hampir ada 50 orang. Saya pun bercakap, bercakap, dan akhir tu ada lah beberapa orang datang jumpa saya kata bang saya dengar abang tu saya dah meremang Ustaz. Sebab suara dia macam mix. Laki-laki campur perempuan. Jadi bila dengar tu kita dah macam bang satu je. Dia tanya saya, "Bang, boleh tak abang datang tiap-tiap bulan di tempat ini untuk menceritakan perkara ini?" Sebenarnya dia kata kami ni dahagakan akan perkataan-perkataan ini yang tak ada siapa yang menceritakan kepada kami. Zaman dulu zaman tak ada YouTube, tak ada Facebook, tak ada WhatsApp. Jadi pada masa itu saya beranikan turun sebab kawasan tu kawasan gangster tak. Dia kalau salah salah masuk memang masuk tidak akan kembali. Maksudnya pergi tidak akan kembali. Zah. Jadi Alhamdulillah. Yang yang ketiganya, kenallah akan segala ahwal. Ayak, ayar ayak, ayak, kata ulama. Kenallah segala ahwal selepas kematian. Okey, baik kita kena kenal apa yang kita akan bawa selepas kematian. Saya mati dan semua orang akan mati. InsyaAllah saya azhar di panjang umur. Saya ulang lagi. Eh? Saya akan mati dan tuan-tuan akan mati. Jadi apa yang kita akan bawa untuk kita balik menemui Allah Subhanahu Wa Taala? Dan malam ini adalah sebagai satu perkara yang boleh kita banggakan untuk kita tunjuk di hadapan Allah. Sebelas, sebelas suku, kita masih lagi mencerita tentang Allah dan tentang Rasul. Inilah yang akan kita tunjuk di hadapan Allah. Ya Allah, inilah kebaikan kami. Dan kalam saya yang terakhir, nasihat untuk diri saya khususnya. Macam mana pun kita pergi jauh dan kita lupa kepada Allah maka baliklah untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Wahai anak-anak muda, malam ini saya ingin berpesan sebagai seorang ayah. Jangan tinggalkan solat dalam hidup kalian. Yang kedua, jika kalian masih ada mak dan ayah, maka baliklah kepada mereka untuk minta doa mereka. Kerana keberkatan seorang anak itu pada mak dan ayahnya. Dan jika kalian tidak ada mak dan ayah, maka kalian mohonlah kepada Allah agar kalian menjadi orang yang mendapat keberkatan dalam hidup. Yang ketiga, jika kalian berjumpa dengan ulama-ulama seperti mana yang ada di hadapan tuan-tuan ini, tak termasuk saya, Syawadi dan Ustaz Azhar, tolonglah minta doa mereka kerana doa mereka ini dimustajabkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala didengar oleh Allah Subhanahu Wa Taala dan yang terakhir selepas daripada program ini rajin-rajinlah kita mencari akan majlis orang saleh antaranya orang saleh ini selalu berada di dalam masjid maka kalian azam daripada malam ini kalian kenalah Tanamkan satu keazaman yang kuat. Mulai malam ini, besok saya akan cari setiap masjid yang ada majlis ilmu. Jikalah masjid ini boleh berkata-kata, dia akan berkata kepada mereka, akan berkata kepada kita. Yang lalu saja yang tidak mau singgah kepada masjid. Alangkah ruginya kalian kerana ini adalah rumah Allah maka mudah-mudahan apa yang kita laksanakan pada malam ini dapat memberi satu impak di dalam diri kita dan kehidupan kita kita akan sayang Allah dan kita akan sayang agama Allah wa akhir kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh tuan-tuan jangan menganjak lagi permintaan daripada kita supaya tuan-tuan buat hempung tu keluar cahaya. Faham tak? Ah ha, biar keluar cahaya. Ah. Ha. Ah. Keluar keluar akak, keluar tu akak. Ah, ha. lagi lagi lagi. Lagi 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 lagi. Gila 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 gila. Lagi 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 lagi. Gila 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 gila. Okey, baik. Jangan jatuh. Terus, terus. Kita buat macam ni, kita nak zahirkan terima kasih kita kepada murabbi kita. Betul? Baik. Cuba lambaikan. Lambaikan terima kasih kepada murabbi kita, kepada tuan-tuan guru, kepada ustaz-ustaz kita yang mengasuh kita, yang mentarbiah kita dan kita berazam insya-Allah di bumi Terengganu ni masjidnya subur dengan ilmu dan di luar masjid pun subur dengan ilmu insya-Allah. Okey, insya-Allah. Okey semua sekali laba kita ucap alhamdulillah. Alhamdulillah. syukrulillah. Alhamdulillah alladhi Al bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillah ala kulli hal. Kita ucap terima kasih juga kepada kepimpinan kita, pemimpin-pemimpin kita yang memberi ruang, yang memberi peluang kita bersama pada majlis malam ni, majlis yang bersejarah pada malam ini. Sekali lagi akak, akak molek kita ucap terima kasih kepada pimpinan kita insya-Allah. Kita sampaikan mesej ini kepada pimpinan negeri, Wahai pimpinan kami, pandulah kami sebaik mungkin duduk di dunia sehinggalah akhirat insya-Allah. Setuju? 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 Sebutlah amin. Ayin. Alhamdulillah. Allah lega rasa ustaz Alhamdulillah. Terima kasih banyak ustaz Wadi no. Ustaz kena mai acap lagilah noh. Ah, Ah. Ah, bukan acap. Acap ni kuala beras. Salah. Allah. Uh, ah, Ustaz. Ustaz Wadi kena mai kerap lagi nak no? ,na. Ah, uh, tu insyaallah. Ustaz kata insyaAllah. Allah. Takbir. Ah, uh, tu baru tu. Akhir. Oh. Uh, nak buat bijak pula. Cakap, cakap kedah. Tak apalah. Kita beri ke lah. Kalau mai kerap. Orang tak cemuih. <tut> orang tak Orang tak cemuih. Orang tak cemuih. Okey, akhir sekali kita sedia uh, persilakan uh, al murabbi kita untuk baca doa insya-Allah. <coughs> uh, sebelum tu ada dua perkara saya nak suruh lah. 30 saat je. Yang pertama nak ucapkan jutaan terima kasih pada seluruh tampak, eh. Pertama, <coughs> uh, ada tiga benda yang saya nak ucap lah. Yang pertama, Aa, nak ucapkan jutaan terima kasih kepada sekalian aa, rakyat Negeri Terengganu, tua dan muda, lebih-lebih lagi kalangan muda yang telah memberi sekali lagi kuasa kepada uh, Jamaatul Islam memerintah menjadi kerajaan Negeri Terengganu. Dan yang kedua, selalu sangat orang daripada kemarin sampai hari ini, tiga hari berturut-turut dah tanya kenapa sampai 32.0. Kalau Kelantan dia ada dua batu nisan, Terano ni tak ada teruh. Batu nisan pun tak ada. Dia jawab yang wajib tu tanam saja. Batu nisan tak wajib. Dah. Dan yang ketiga, bila rakyat sudah berikan kuasa kepada kerajaan negeri, maka bukan saja kita nak teguh pertahan, tapi kuatkan lagi komitmen untuk melakukan sebaik mungkin kebajikan-kebajikan kepada rakyat negeri Tengganu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir. تكبير ينبغي <applause> أنك <paling kuat>. تكبير بسم الله الرحمن الرحيم <applause> الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم جعل جمعنا هذا جمعا محروما وجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم لا تجعل فينا ولا معنا شيئ ولا محروماً. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم wa na'udzu bika min syarri masta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam Allah mansur Islam wal muslimina fi kulli makan rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin Akin kasih banyak kembali kepada pengacara majlis silakan